Inilah dia, kari ikan tenggiri power saya yang dah siap. Ha, tengok tu, nampak pun dah sedap eh. Nak tahu macam mana cara memasaknya? Jom ikuti saya terus. Jangan ke mana-mana. Stay tuned. Assalamualaikum semua. Berjumpa kita sekali lagi di channel Dapur Mama Tira. So, hari ni saya nak masak ikan tenggiri masak kari. Ha, ini juga boleh dijadikan salah satu menu untuk berbuka puasa eh, atau untuk lauk di bulan Ramadan nanti. Ha, nak bingung-bingung nak masak apa? Ha, boleh masak ikan tenggiri ni masak kari eh. Ha, jom kita tengok bahan-bahan yang saya gunakan untuk masak ikan tenggiri masak kari eh. Okey, so saya gunakan lebih kurang dalam 6 hingga 7 biji bawang putih yang saya akan blenderkan. 3 biji bawang besar sederhana yang saya dah mayang untuk saya blenderkan, sedikit lengkuas, 2 batang serai. Ha. Lepas tu sedikit rempah tumis, daun kari secukupnya. Nak letak banyak boleh letak banyak, sikit pun tak masalah eh. Kemudian saya gunakan 3 helai daun salam. 1 inci halia, 1 inci kunyit eh. Okey, bahan-bahan ni saya akan blenderkan seperti bawang ni dan bawang putih. Serta halia, kunyit eh. Dan juga 1 biji bawang besar yang saya mayang untuk saya tumiskan dulu sebelum masukkan bahan-bahan lain tu ya. Saya gunakan 1 sudu besar, lebih kurang 1 sudu besar lada blender. Lada blender ni pedas, jadi saya just letak 1 sudu besar. Ha, ikut kesesuaian, kalau perempuan nak letak lebih, you all nak letak lebih boleh. Tapi saya just letak 1 sudu besar sebab lada ni pedas. Ha, lebih kurang dalam 4 sudu besar. 4 sudu besar serbuk kari. Dan saya nak masukkan terung. Lepas tu saya nak masukkan tomato, lada cili sedikit sebagai hiasan dan juga tomato kecil ni eh. Ni hiasan tu, bahan-bahan yang nak masukkan sayuran tu terserah eh, tak masalah. Itu apa-apa yang kita nak letakkan, kita boleh letakkan mengikut kesesuaian dan cita rasa kita. Hari ni saya gunakan 4 keping ikan tenggiri yang saya dah basuh dengan asam, kemudian saya dah toskan ya. Okey, jom kita tengok macam mana cara saya masak kari power ikan tenggiri. Ha, tak lupa saya gunakan juga 1 kotak santan kara. Santan ni nak gunakan santan biasa pun boleh eh. Ha, tak masalah. Okey, jom kita mula. Dah panas, dah panaskan. Kita masukkan bawang. Masukkan daun salam. Serai. Lepas tumis kita. Kita kacaukan sehingga naik bau dan sedikit berubah colour kita punya bawang. Tak perlu terlalu baik. Dan kita masukkan bahan-bahan yang kita dah blender tadi. Kita masukkan lada. Saya kurangkan sikit sebab lada ni pedas. Masukkan kita punya serbuk kari. Okay, masa ni kita perlukan masa yang agak lama ya, untuk kita punya rempah kita ni garing dan betul-betul pecah minyak. Saya akan tutupkan dulu ya. Kita masukkan daun kari kita dan kita akan tutupkan dia sampai dia betul-betul pecah minyak. Letakkan garam ikut sesuai, letak sedikit lagi cukup rasa. Kemudian kita letakkan air yang dalam blender tadi.
kita letakkan air dalam blender tadi tu. Jangan buat banyak sangat, agak-agak. Kita tambah lagi kalau perlu. Dan kita masukkan kita punya ikan tadi. Habiskan dalam ni. Kuah kalau nak tambah lagi boleh tambah ikut pada kita nak banyak mana kuah kita . Macam saya suka berkuah sikit, saya akan tambahkan sedikit lagi air. Kita tutupkan dia sehingga dia masak. Kita punya ikan. Okey, ikan kita pun dah mendidih. Saya akan letakkan santan . Santan. Saya akan letakkan. Okay, santan saya letakkan satu ni dulu. Okey, kemudian kita ni akan kita kacau-kacau kalau tak santan kita nanti pecah. Kita kacau-kacaukan kita punya tu. Dan kita masukkan kita bahan-bahan yang kita nak masukkan tadi ni. Kita tutupkan sehingga kita punya sayuran tadi masak. Saya masukkan satu keping asam keping. Dah meledak nampaknya. Okay, bila dah macam ni, kita dah kita punya sayuran dah masak, kita boleh tutup api . Okay, ni. Okey, siaplah sudah kari ikan tenggiri saya. Ha, memang nampak menyenangkan . Sangat sedap bila kita cicah dengan roti canai ataupun roti bakar. Ha, biasa saya buat kadang-kadang saya panaskan, nanti besok pagi saya bakar roti dan saya cicahkan dengan kita punya kuah dia. Memang sangat sedap . Okey, jika perempuan sukakan video ni, bolehlah subscribe, like, share dan komen . Dan jangan lupa tekan tombol lonceng supaya tidak ketinggalan dengan resipi-resipi menarik yang saya akan kongsikan di minggu-minggu akan datang. Akhir kata, maaf dari saya andai ada kesilapan. Selamat berjumpa lagi. Selamat mencuba. Assalamualaikum. Bye. Sampai berjumpa lagi. Bye-bye.